Okay, hi guys, welcome back to my YouTube channel. So hari ni kita nak apa? Kita tak nak buat apa? Kita nak main game. Kita nak main game apa? Kita nak main game kereta. Tengok ah. Dekat sini bukan? Lepas tu ha. Dekat sini. Ni. Ha. Okay guys, kita kena tak atas. Okay, jadi mati guys, mati geram. Barulah dia, barulah dia boleh. Kita main mana tadi? Ni. Game. Ni. Ni ada banyak game. Saya cari dia kat sini lah. Banyak-banyak game. Dia ada lakar game kat sini. Game. Kereta. Kereta. Banyak game. Banyak game. Tapi, cukup game tak ada lah. Tak tahu tak ada Squid Game. Kalau ada satu, mujur. Satu lagi.